Cak, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amir bin Muhammad Asrul. Merangkap sebagai salah seorang founder daripada Afif Film. Dan dalam video ni, saya adalah salah satu daripada cameraman. Kalau part yang gaduh tu, itu saya. Okay, so editor nanti part aku cakap part gaduh tu, kau tunjuk video gaduh. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Faizal. Saya salah seorang founder juga AFA Film. Saya dalam video ni director, cameraman dengan editor juga. Saya all in one package. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Izzul Hakim bin Izaham. Salah seorang daripada founder juga, founder AFI Film atau dikenali sebagai Amirul Faizan Izzul Film. Saya memegang jawatan sebagai graphic design, audio editor dan photo editor. Itu saja. Terima kasih. Okay, so kita bergerak ke soalan pertama. Okay, ni pelakon main karakter, lelaki. Okay, so baca komen kat YouTube. Nama saya Muhammad Fadli bin Bakri. Boleh panggil saya Fad je. Okay, karakter saya sebagai boyfriend dalam dalam ni. Okay, sekarang saya akan baca komen-komen dari YouTube. Yang saya setakat ni paling gempak saya baca ni, serius gempak weh, macam drama Korea gitu. Lepas tu ada yang lebih tak berhati dekat sini. Boleh lah tapi tak best sangat. Wah, kau ajar betul. Banyak kena perbaiki. Ada yang jalan pelik, lain macam saya ingat kata Mael. Siapa pula Mael ni? Cuba cakap. Cari-cari. Terbaik lah bro. Okay, okay, thank you. Wah, terbaiklah. Saya pun dulu bekas pelajar SMK BSP 2017. Oh. Mata dia tanya. Nak tanya rekod guna apa? Okay, so pasal rekod Okay, sekarang ni kita tengah guna iPhone 7 Plus. Okay, sekejap kita rekod guna kamera lain. Okay, ini adalah operating camera kita, main. Lepas tu plus dengan Zhiyun Smooth 4. And untuk editing kita pakai rahsia. Tu tak boleh bagi tahu. Okey. Okey, so next. Hi, saya Wan Alwi Hafi bin Wanshon Nizam. Saya watak pengemis dalam movie short film ni. Saya ada nampak satu komen dekat comment section tu, dia cakap pengemis pun gemuk. Inilah Melayu. Bagi petis nak apa? Ai, ni panas sih soalan ni. Panas sih. Tak apalah, kita terima kan. Dia pun gurau eh. Lagi satu, ada orang cakap nak join. Nak join tu, kena tanyalah director kita kan. Lagi satu, guna kamera apa? Dah terjawab lah tadi guna iPhone kan. Tu je lah. Short film apa? Short film apa? Paramisia. Dah tu je. Assalamualaikum, nama saya Alice Nordini binti Muhammad Yusri. Saya dalam short film Paramesium, saya memegang watak sebagai girlfriend. Dan short film ni adalah short film pertama saya berlakon sebagai watak utama. Dan insyaAllah pada short film yang akan datang, saya akan lakukan yang terbaik dan lebih okey daripada sekarang. Kaku kan? Nampak. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nur Ain Syamira binti Muhammad Taha. Saya memegang watak sebagai adik kepada pengemis. Kerja saya dalam lakonan tu, saya hanya kejutkan dia. Sebab kan tangan saya ni lawa sangat, so tangan saya saja je lah yang keluar, okay? Bye. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Erika binti Ahmad Perbuana. Dan saya memegang watak sebagai budak viral, di mana saya yang call ambulans tu, yang mana anda komen. Saya tersengih-sengih waktu tu, okay? Next time kalau ada buat film, saya akan cuba all the best, okay? Bye-bye. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi soalan pertama. Miro BTS. Saja promo IG. Profile follow lah IG saya bila nak keluarnya? Daripada Asha.Reza. Lama dah Asha, lama dah keluar. Dah 1000 1000. Ber-KK dah. Okay, view. Bila release? Sama juga soalan dah dijawab. Okay, adakah Afif Film akan melakukan short drama? Amila Drama TV by In Short Film. Macam tak tahu je InsyaAllah, insyaAllah. Okay, tak nak ajar aku ke ha? Nak ajar apa? Itu saja. Next. Ada beberapa soalan kat sini. Beberapa lah. First kali, macam biasa orang akan tanya,
daripada soalan ini, ini underscore Haikal, guna kamera apa? Dah jawab juga, iaitu iPhone 7 Plus dimountkan kepada Smooth 4, Zhiyun Smooth 4. Second soalan, soalan ni menarik. Soalan ni daripada Fadli 10. Sabar, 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 sabar. Handsome-nya lelaki yang berlakon tu. Okay, itu sajalah soalan sebab tak banyak lagi. Oh, ah, mana Anip? Anip, nanti kita orang buat short film drama bersiri dekat YouTube. Kau akan jadi acik sapu-sapa sekolah macam biasa. Okay, so nanti kita akan invite. Dan nantikan MV terbaru daripada Anip, single terbaru dia. Bukan, itu dah lama. Ilaiah akan keluar versi kedua. Akan direcord di studio di Sungai Buah. Okay. Dan dia akan keluarkan single terbaru. Itu nak tajuk dia tak ada lagi, tapi dia akan keluar sebelum Muaz punya keluar. Okay. Dan MV dia akan keluar selepas itu. Jadi sekarang ni misi mencari Mael. Jom. Okay, so sekarang ni kita misi mencari Mael. Orang pertama kita tanya, jom. Cepat. Okay, ni dulu. Ada nampak Mael tak? Mael? Allah tak nampak lah pula. Mana Mael ni? Kak, ada nampak Mael lah kak? Tak ada? Tak. Akak tu pun balau. Okay, tanya akak ni. Tengok, dia tak nak. Maksudnya kita tak jumpa Mael eh. Okay, so siapa yang tanya soalan tu, nanti kita orang tanya Mael. Okay, kita cari Mael dalam drama bersiri di YouTube, okay? Ciao.